Baik, di Kedah, tiga individu termasuk pasangan kekasih dicekup kerana terlibat dalam aktiviti penyalahgunaan dan pengedaran dadah. Ketua Polis Daerah Kubang Pasu, Superintenden Rozi Abu Hassan berkata, ketiga-tiga mereka ditahan di sebuah rumah di Kampung Tok Kesup, Jitra bersama dadah bernilai lebih RM180,000. Jumlah dadah yang dirampas dianggarkan sebanyak RM Malaysia RM186,200, manakala jumlah sitaan sebanyak RM24,200. Dadah-dadah yang dirampas ini boleh digunakan hampir 500 orang penagih dadah yang boleh menggunakan dadah inilah bagi satu-satu masa. Jumlah dadah-dadah ini digunakan sebagai pasaran di dalam daerah Kubang Pasu. Kesemua suspek yang positif dadah jenis metamfetamin itu direman 6 hari untuk siasatan lanjut.